Nama saya Suraya. Saya seorang gadis kampung yang tiada apa-apa. Ini pengorbanan saya agar awak sentiasa tetap sayang. Saya sebenarnya seorang yang tidak suka berdandan. Tapi demi awak, saya cuma bersahaja. Jika pahitnya terasa bagai di penjara tanpa bicara kurela, cinta akan ku mengasihimu sehingga nadiku tiada lagi berlari. Tak ada. Tapi kak, aku kena juga cuba untuk lambat hati Alif. Hai kak, lama tunggu? Boleh ke kau lah. Main lagi ya? Nak gimana? Bukan kata nak jumpa sini eh? Lah, ni ke hujung minggu. Tak kena duduk sini lah, ya. Kena tubik lah. Oh. Apa muka gitu? Kau orang apa muka? Itu, saya belajar make up lah. Macam make up. Tahu. Dasar. Tak apalah, saya pergi tukar baju dulu. Lah, apa nak tukar pakai ya? Pakai awak pakai ni lagi. Oh, belum tukar kaya dulu, beres lah. Tu dulu. Saya tak usah lah orang pandai, gaya awak ni seleke je. Saya tak usah lah orang malu, tu baik dengan saya. Tak apalah, saya pergi tukar dulu. Saya juga mengubah penampilan saya dari pakaian yang simple sehinggalah ke pakaian yang lebih menarik. Mengapa pakai lagu ni? Pakai lagu ni seumur kau pun bagus. Tapi ya, tak selesa lah sikit kau semacam ni je. Tak awak lah, pakai gana pun asal awak boleh pakai. Tapi tak apalah, saya akan cuba belajar pakai gini seumur. Nanti lama-lama besar lah. Saya nak nasi goreng belacan esok. Air bandung saya. Tengok pergi? Tak ada. Terima kasih. Mujurlah ada Demita Whitening Lotion ni. Air tu rasa teruk dan aku itik. Ni pulih mak-mak dah putih dah. Jadilah Demita ni. Burn pun ini. Lelah cepat nampak putih saya dia. Sukalah pakai badan ni. Hello? Duduk mana? Busy ke?
Aduh, gawuk ni. Sok mau tatang geng dari putih nak main geng ni. Kau lagi jap lagi, jap lagi, jap lagi. Okey, tak apalah. Jaga diri. Sorry dah ganggu. Assalamualaikum. Buat skrip lah, skrip video. Tak kisah saya duduk masuk. Kagak nanya pun. Kita macam masalah lah. Tahu tak banyak masalah sangat-sangat. Awak ada masalah ke apa? Ceritalah saya. Ginilah. Awak jaga masalah awak, saya jaga masalah saya. Senih. Tak sama maksudnya apa. Lah, janganlah gitu. Lepas tu, kenapa guna ada saya kalau awak tak sayang saya ke apa masalah awak? Awak ni tak payah bahasa. Kau awak nak suruh saya kecep bahasa ke apa? Eh? Saya tak ada gapo. Kalau saya ada masalah sekali pun saya uruskan sendiri. Aku tak sorimbe, tak sorisah, tak sorimasak capu sekali habuk pun. Saya cuma nak tolong awak je. Saya tak usah tengok awak begini. Awak nak tolong tak? Boleh awak nak tolong. Tolong duk senyap! Rembulan tidak lagi mampu berjaya. Terangilah gelapku walau jauh. Selalu mengalah. Saya lebih ingin mempertahankan hubungan walaupun tak mudah daripada memulakan hubungan baru yang susah. Jika harus ku bersabar dengan segala derita, ku terima. Jika pahitnya terasa bagai di penjara tanpa bicara kurelah. Cinta akan ku mengasihimu sehingga nadiku tiada lagi berlagu. Sini kawak. Saya dah bawa capi pia ni dua. Saya tahu tak boleh lunch lagi ke? Ingat makan sekali dengan awak. Awak nyusul ke awak je. Lagi pun awak khabar dah ukur dua. Nak kat ukur dua dah ni. Awak letak je lah makan nasi ni. Lepas tu awak pergi makan ofis hak awak. Dah. Oh, nantilah awak pula awak masuk kerja. Lah, tak apalah. Saya lewat masuk kerja pun. Saya kena potong gaji je. Tapi at least saya boleh makan sekali dengan awak. Betul ni? Betul. Sure? Ya. Okay, jom. Saya lebih rela bazirkan masa saya dengan awak daripada kejaya. Supaya suatu hari nanti, awak tetapkan hati awak. Jadikan saya isteri yang sah. Pengorbanan apa lagi yang harus saya lakukan agar awak tetap sayang? I'm taking my misery, making my bitch can be everyone's favorite girl. So take it my fire away, I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way to blame.